Hai Anim. Halo. Ha, apa kata Anim tadi? Miracle sangat pagi ni dia. Dia bangun awal dan ikut Acik berjalan ya. Bangun awal, belum tidur. Oh, belum tidur. Okey. Ha, pagi ni Cik Rod jalan-jalan ke Lintasik, pecahkan pecah peluh. Break a sweat orang kata. So hari ni plannya, sebab hari tu Cik Rok jalan-jalan pergi ke daerah sana, jumpalah tahu goreng kering tu, jumpa mi kuning yang cantik saiz dia. Lepas tu Cik Rok ingat, jomlah kita buat mi kari weekend ni, mi kari nyonya. Okay, so hari ni ni kita dah berjalan ni, nanti nak pergi kedai supermarket kat sebelah rumah. Lepas tu nak beli bahan-bahan, lepas tu nak masak. Sekarang dalam petang-petang sikit baru nak masak kot. Bukan sekarang lah. Balik ni nak kemar-kemar rumah. Anim nak tidur. Dia belum tidur lagi satu malam. Okay you all, kita nak sambung jalan. Lepas tu nak pergi supermarket. Cik Anim, mana Cik Anim? Cik Anim. Anim tak payah nak video, tak payah nak posing sangat. kita nak saja nak belanja gambar tengah berjalan-jalan ni. Gambar pula video kan. Hari ni panas pagi, baru pukul apa ni? 7 kan? 7:30. 7:30 ke? Belum lagi kot. Ya, tu awal kan. Ha, baru pukul 7 suku dah panas eh. Belum peluh nampak. Titik-titik peluh. Okey. Ha. Hari ni sis sungguh ajaib eh actually, sebab Anin selalu kalau I call dia pagi dia tak jawab kan. Ha, 360 view you all. It's a nice place lah. Kalau winter lah, gila nice. Kalau satu hari nanti Cik Rod balik Malaysia for good, I will miss this place so much. Kejar dia ni. Kalau kita jalan ke depan sana tu, kita jumpa park. Eh, besar park dia. Sambil tu cuci-cuci mata. Kan? Bagus jalan pagi ni. Bahaya. Jalan-jalan-jalan nampak restoran. Tapi sebab Cik Rod decide tak nak makan, kita minum kopi je lah pagi ni. Cantik restoran ni. Dekat bangunan sebelah je, tapi tak pernah masuk. Okay? Okey, kat sini harga dia okeylah. Banyak juga dapat. Dia kat supermarket sekarang. Cik Anim cari apa tu Cik Anim? Cili. Oh, I pun nak beli cili jugalah. Nanti nak masak balado. Okey jugalah supermarket ni. Semua benda yang kita perlu semua ada. Serai semua ada. Salam you all. Okay, now Cik Rod nak tunjuk bahan-bahan. Tadi kita cakap nak buat mi kari kan. Actually, dia rasa dia macam mi kari nyonya lah. Tapi sebab ni Cik Rod yang buat. So, Cik Rod panggil benda ni mi kari Cik Rod eh. So, okay. Mula-mula nak tunjuk bahan-bahan celur. So, kita kena ada mi kuning lah eh. Ni nanti mi ni nak kena celur. And then, ni sayur kacang hijau. Kacang hijau pula, kacang panjang. Kacang panjang ataupun bolehlah guna bak choy ke apa ke. Cik Rod suka guna kacang panjang. Ni pun nak kena celur. And then tahu goreng ni. Ni precious ni, kat Dubai susah nak jumpa. So Cik Rod jumpa ni terus decide nak buat mi kari. So tiga bahan ni ialah bahan-bahan celur. And then ini bahan-bahan untuk di blender kecuali serai tu. So kita ada segenggam udang kering. And then bawang sebiji, bawang besar sebiji, bawang putih 4-5 ulas, and sikit halia dalam 1 inci. And then halia pula. Ini serai ni nanti kita nak ketuk. And then ni serbuk kari dalam 3 sudu. Pakailah kari apa pun, tapi pakai kari daging ya, jangan pakai kari ikan. And then kita ada ayam potong kecil-kecil. Ni 3 mangkuk yang ni. Untuk garnish kita punya mi kari. So kita ada togeh,
telur rebus. Ni Cik Rok suka daun ketumbar yang potong-potong cili sikit. Lepas tu kita ada bahan untuk sambal tumis. Ni sambal tumis cincai Cik Rok panggil. So kita ada cili kering yang dah direbus. Ikan bilis dengan bawang besar. Ini nanti kita nak blender lepas tu nak tumis. Ni untuk garnish jugalah actually. So you all, ni semua bahan-bahan nak untuk kita nak buat mi kari kita. Tentang ayam ni, kalau you all nak pakai daging ke, nak pakai seafood ke, terpulang eh. Hari ni Cik Rona pakai ayam. Selalunya kalau kita pakai udang, kita matchingkan lah dengan fishball, fish cake, macam tu. Kalau kat Cik Rona letak ayam, tiba-tiba Cik Rona letak fish cake, fishball, tak matching lah pula kan. Okay you all. Okay, now kita start masak. Lupa pula nak add tadi. So, ni bahan perisa lah nak kata eh. Kita ada kulit kayu manis, bunga lawang dengan shrimp cube. Shrimp cube ni actually nak ganti belacan. So, nanti kita nak masuk ni dalam kuah sikit dan kat dalam sambal sikit. Asyik lupa je nak tunjuk bahan-bahan hari ni. Ha, ni bahan paling penting eh. Santan kelapa. So kita akan masukkan santan kelapa jugalah kat dalam kuah kari ni. Of course lah kalau dah kuah kari tu tak ada santan kelapa tak sah kan. Okay, so santan kelapa. Okay, now Cik Rok tengah rebus air. Nak celur bahan-bahan celur tadi. Nak celur mi dengan tahu goreng tadi dengan sayur kacang. So air ni Cik Rok dah letak sikit minyak masak dalam 1-2 sudu macam tu. Okay, kesat lagi Cik Rok tunjuk macam mana nak celur. Okay, now air dah mendidih. So first thing yang Cik Rok nak masukkan is the kacang. And then Cik Rok tahu lepas ni selalunya kalau you know, kalau orang yang pakar masak ni, dia selalu lepas celur-celur ni dia buat yang shocking treatment ya, rendam dalam ais. Tapi sebab Cik Rok tak ada ais, okey je lah ni sebab kita nak makan terus pun. So, rebus je sekejap, bagi dia lembut sikit je, tak payah empuk sangat. And then, kita bolehlah angkat dia, toastkan dia. Ni dah okey lah ni. Nak diangkat kan daripada apa dapur. So, kita toastkan air dia. Air dia jangan buang eh. Air dia kita boleh guna untuk celur. Bahan seterusnya. So, okay. So macam tu lah rupanya. So you notice walaupun dah celur, color dia hijau dia cantik. Tu sebab yang tadi tu lah yang Cik Rok tak minyak sikit tu buat warna dia, you know, cantik. Dia tak jadi pucat or dia tak jadi kusam. So minyak tu actually yang kekalkan colour dia. Okay, mari kita celur barang seterusnya. Okay, now Cik Rok nak celurkan tofu goreng ni. Masuk je kat dalam tu semua. And then godik-godik lah bagi dia lembut sikit. And then dah angkat and toastkan dia. And also jangan buang air. Actually ni cara susah nak mencelur lah. Dia cara senang kalau you all ada tapis tu, tapis untuk mencelur tu. Masak je air satu periuk and then celurkan satu-satu barang. Masuk barang dalam tapis tu yang celur kan. So unfortunately Cik Rok tak ada tapis celur tu. So bolehlah buat macam ni kan. Satu demi satu barang-barang masukkan dalam air rebusan ni. Lepas tu angkat, toskan. Dan ulang proses seterusnya. So okay. Ni saya lagi boleh toskan. Dah lembut belum? Lembut tak? Mungkin tunggu sikit lagi. Lepas kita toskan. Okay, dah lembut dah tofu. So, jom kita toskan. Tapi, itulah air dia jangan buang . Jangan membazir. Okay. Lembut dah ni. Okay. Now Cik Rok nak celur mi. Cik Rok celur separuh sajalah. Sekarang banyak sangat tak habis kan. One thing about mi ni,
Kita jangan celur dia lama-lama. Masuk aja tutup api, toskan. Sebab kalau lama-lama dia kembang, patut tak sedap. So, ini kena buat cepat-cepat. Okey. Sekejap aja. Lepas tu, toskan. Okey. Okey, ikut. Sebab nanti kuah panas tu pun akan buat dia lembut juga. So ini yang macam ni dah lembut dah ni. So cukup, tak payah lama-lama. Okey. Okey, teruskan dia. Okey, macam tu je. Senang je buat kerja ni. I did sometimes from the TV. So okay, yang bersuara tu Ghazal, dia kawan Dania. Dania anak Cik Rod. So she's in the house now and like suggesting that I should put background music. Tak payah. So okay, now Cik Rod nak start goreng dia punya ni. Actually nak buat sambal tumis cincai Cik Rod untuk buat garnishing for the noodles ni, for apa, mi kari ni. So bahan-bahan kisar tadi yang kita tunjuk tadi, cili kering yang dah direbus, bawang dengan ikan bilis. So okay, senang aja ni sambal tumis yang sangat simple, eh, cincai aja, sebab kita just nak letak sikit aja atas mi kari kita nanti. So okay, kita goreng. Okay. Okay, so bahan-bahan untuk apa, sambal tumis ni, kita taruhlah satu cube. Satu cube ni nak tambah perisa, ya, ni ganti belacan actually. Satu cube udang ni, shrimp cube ni, masukkan satu kat dalam tu. Kemudian kita taruh garam dengan gula. Tuk garam sikit. Yang ni agak lah, ya, cukup rasa, rasa sampai rasa dia sedap, balance macam tu. So sebanyak ni Cik Rod taruhlah dalam satu setengah sudu, setengah apa, sudu besar garam, and then dalam tiga sudu besar gula. Just biar dimasak sampai, you know, sampai cili tu nampak garing, nampak merah. And then siap lah. Kita rasa lah, rasa balancekan garam dengan gula dia macam tadi. Cik Rod taruh setengah sudu besar garam and tiga sudu besar gula. Kita biarkan aja dia masak. Kalau nak taruh asam jawa sikit pun boleh, tapi Cik Rod malas nak. Cik Rod tak suka sangat asam jawa. Macam ni aja pun dah cukup. Okay, nanti dah masak, nanti Cik Rod tunjuk lagi. Sambal tumis yang sederhana ni pun dah siap. Ya. So ini nanti nak jadi garnish, ya, untuk kita punya mi kari. Okay. So tadi Cik Rod tak tambah pun garam gula. So macam tadilah, setengah sudu besar garam, tiga sudu besar gula, and satu cube apa, cube udang. So okay, so mula-mula kita masukkan serai. Tak berapa panas tapi boleh lah. And then kita masukkan juga apa tu, kulit kayu manis dengan mengelawang ni.
Sebelum kita nak masak kuah kari ni ya. Kena bahan-bahan untuk pewangi ni dah macam ni lah, garing sikit. Dah nak masak sangat lah, garingkan lagi sikit bagi bau dia naik. Lepas tu kita masukkan tadi bahan-bahan blender. Ni bahan-bahan blender, bawang putih, bawang merah, halia, udang kering. Bawang putih, bawang merah, halia, udang kering. Itu aja lah. So kita masukkan kat dalam ni. Tumis. Dan also kita tumis sekali 3 sudu sebut kari daging tadi ya. Kari daging, kari ayam lah. Okay, masukkan terus. Pakai bancur-bancur dengan air. Goreng terus, kasih semua ni garing. And then juga untuk tambahkan rasa dia supaya jadi kau, kita masukkan satu shrimp cube, cube udang. Okay, dia garing, tumiskan dia bagi garing. Okay, lepas ni nanti Cik Rod tunjuk macam mana apa jadi. Now, kari tadi, paste kari yang kita goreng, yang kita tumis tadi dah start pecah, pecah minyak eh. Lepas tu kita boleh masukkan ayam. So ayam ni potonglah sebesar mana atau sekecil mana you suka. Cik Rok suka lah besar-besar sikit kan, baru puas makan. And then semua kepak ayam aja. Sebab selalu kepak ayam ni jimat, kurang sikit daripada bahagian-bahagian ayam yang lain eh. Sebab orang tak suka cakap macam, macam you know, tak sihat lah makan kepak ayam. Sihat sekali tak apa you all. Okay, so kita biarkan aja dia masak macam ni. And then lama-lama nanti ayam tu nanti dia punya jus akan keluar eh. Biar dia masak dalam dia punya jus dia sendiri. And dah bagi also apa ni, kari ni, paste kari ni meresap, perisa kari ni meresap dalam daging ayam ni. So eloknya kita tutup lah. Tutup and then like kita jemuk-jemuk lah every few minutes. Okay, nanti bila dia dah siap, Cik Rok tunjuk lagi. Tengok ni, dah cantik dah. Kalau kari tu, paste kari tu eh, dah pecah minyak. And then ayam tadi pun dah keluarkan segala jus dia. And then macam dah separuh masak lah. Masa ni, kita tambah air. Kita tambah air. And then biarkan dia masak lagi sikit. Slow the TV please. It's very hateful words. Okay. Macam TV tadi tengah ada dokumentari, ada pula terkeluar kata-kata yang tidak manis gitu ya. Abaikanlah. Minta maaf lah. Okay. So kita biarkan dia masak sekejap, lepas tu kejap lagi kita nak tambah santan. Okay, now ayam ni dah start masak eh. And then kuah pun macam dah nak pekat. Okay, so masa ni you all agaklah nak cair macam mana, nak pekat macam mana kuah mi kari you all. So sekarang Cik Rok nak tambah santan. Cik Rok suka banyak-banyak santan, lagi banyak lagi bagus, lagi lemak. Lepas tu Cik Rok akan adjust dengan air ya, kepekatan yang Cik Rok suka. So kadang-kadang you all nampak mi kari cair sangat kan, tu ikutlah, ada orang suka cair, ada orang suka pekat. So okay. Huh? Yeah.
So Cik Rok tuang air sikit kat dalam tin santan tadi supaya jangan membazir, dan then tambah sikit. Tambah air. So tadi satu tin santan agak-agak dalam 2 hingga 3 tin air lah. Tu yang selalu keperkatan kuah yang Cik Rok suka. So kita biar dia mendidih and then siaplah kita punya apa kuah mi kari ni. Okey, kalau bila dia mendidih, Cik Rok tunjuk lagi sekali. Okay, you all kuah kari ni dah pun masak. So tadi Cik Rok tambah lagi sikit garam, macam kurang garam aja rasa dia. Tapi jangan bimbang ya, nanti kita kan tadi Cik Rok tunjuk apa cara masak apa tu dia punya sambal tumis tu kan. Sambal tumis tu pun ada garam juga. So sambal tumis tu akan tambah perisa lah. So kalau kita apa taruh garam dalam kuah ni jangan terlalu masin lah, sebab nanti sambal tu pun nak tambah perisa masin juga kat dalam apa kuah kari kita ni. Okey lah, dah boleh hidang dah ni. Okey, sekarang bila nak assemble the kuah, Cik Rok tunjuk macam mana. Eh, nak assemble the kuah pula. Sekarang kalau nak time kita nak assemble the mi kari, Cik Rok akan tunjuk macam mana cara dia. Okey, kita boleh hidang sekarang. Dah siap semua apa ni, mi kari ni. Memang macam-macam lah proses dia, tapi semuanya senang aja nak buat sebenarnya. Semua prosesnya simple. So okay, Cik Rok tunjuk apa yang dah siap tadi. Ni mi yang dah dicelur, mi kuning yang dah dicelur. Ni juga tengok kacang panjang tu still nampak hijau eh, cantik hijau kilat. And then kacang panjang yang dah dicelur, and then tahu goreng yang dah dicelur. Ni sambal tumis simple yang Cik Rok tunjuk tadi. And then cili potong, daun ketumbar, telur rebus dengan toge. Toge tak payah celur sebab you know lagi sedap, crunchy macam tu. And then ni dia punya hero lah, kuah kari kita. Tak berapa pekat sebab you know syok lah berkuah-kuah macam ni. Bagi Cik Rok lagi sedap lah kalau dia berkuah tak pekat sangat. Okay, nanti Cik Rok assemble and then Cik Rok tunjuk macam mana rupa dia lepas assemble. Itulah rupa dia bila dah di-assemble kan. Okay, sekarang Cik Rod nak bagi tetamu Cik Rod hari ni, Ghazal, cuba ya. Nanti Cik Rod videokan dia. Ghazal, how was it? Really good. Really, really good. Look at her, she's so pretty even with the turban on her head. You're so pretty when you eat. She's a cute girl. She's my love. This one. My favorite. She's being nice. She's not nice off camera.
I'm always nice to you. Come home on. And I say, you miss me? And she's like, no. Oh, so good. This is so good. Honestly, so good. Yeah, I'm gonna eat now as well. All right. So, lepas assemble, rupa dia jadi macam ni, eh, you all. Nampak tu, color and texture. And sambal tu memang buat dia punya rasa lagi kau lah. Lagi apa mantap. And you can hear in the background, Ghazal is enjoying it so much. Siap tambah tadi. So, okay lah. So, cuba ya you all. Memang sedap lah. Bukan nak puji diri sendiri kan, tapi rasa dia memang very very close to mi kari nyonya yang kita beli dekat kedai, kita beli dekat restoran.